بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Semua kita maklum bahawa manusia dan jin telah dibekalkan oleh Allah bakat yang boleh mereka gunakan untuk mencapai tujuan hidup, supaya hidup mereka bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Kedua-dua bakat itu ialah hati dan akal. Sekiranya manusia dan jin tidak menggunakan kedua-dua bakat, hati dan akal, mereka akan menerima nasib yang sangat malang. Tempat mereka tidak ada lain, itulah neraka. Mereka yang tidak menggunakan akal dan hati kedua-duanya, mereka itulah disebut oleh Allah ulaika kal an'am bal adallu. Mereka seperti binatang ternak, kambing, lembu, babi. Bal hum adallu, bahkan mereka itu lebih buruk lagi berbanding binatang ternak. Ulaika humul ghafilun, mereka lah orang-orang jin-jin yang berhati ghaflah, lalai. Majoriti jin dan manusia seperti yang disebut dalam ayat tadi akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, karena semasa mereka hidup di dunia gagal menggunakan kedua-dua hati dan akal. Apabila disebut hati dan akal, tentu kita sebagai seorang mukmin sudah mempunyai maklumat yang cukup. Tetapi malangnya berapa ramai orang mukmin yang mengambil berat didikan hati berbanding dengan didikan akal. Semua sekolah, semua universiti dibangunkan oleh oleh masyarakat mukmin di seluruh dunia untuk membangunkan akal, untuk mendidik akal, memberi ilmu pada akal. Tapi kita temui ke sekolah, ke universiti untuk hati, kita tak temui. Tapi kalau tuan-tuan mau melihat universiti hati, inilah surah yang kita gunakan untuk bersodok. Inilah universiti hati. Di sinilah kita akan dapat sama-sama mendidik hati kita. Di sinilah hati kita, insya Allah akan baik. Karena sekolah hati, universiti hati yang mengajar ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa saya katakan sekolah universiti hati itu Allah yang mengajar? Kerana hal-hal dalam hati ini semuanya di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Setelah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dengan nur tersebut, maka orang yang hatinya hidup dan bercahaya
akan dapat menimba ilmu terus daripada Allah, lalu diajarkan kepada manusia yamshi bihi nas. Adakah orang yang berhati demikian sama dengan hati orang lain yang tetap mati, tidak diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tetap di dalam kegelapan, yang tidak mampu keluar daripada kegelapan tersebut? Afaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fid dhulumat laysa bi kharijin minha. Tentulah jawabnya tidak sama. Hati yang dihidupkan oleh Allah diberi cahaya, yang mampu menerima ilmu daripada Allah, tidak sama dengan hati orang mukmin yang tetap mati, berada dalam kegelapan. Tidak sama. Bagaimanapun Allah Subhanahu wa ta'ala telah pun menentukan syarat dan sebab untuk kita mendapat kurniaan daripada Allah, iaitu hati kita dihidupkan dan diberi cahaya. Mestilah kita berzikir. Kerana itulah maka kita mesti belajar zikir. Dan bila kita menghadapi masalah zikir, ilmu zikir sudah pun siap diistihadkan oleh ulama tasawuf, sehingga timbullah di dalam kehidupan masyarakat Islam di seluruh dunia apa yang dikenali at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diajarkan oleh ulama tasawuf. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. اللهم قوم الإسلام من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وانشرهم على المعاهدين. يا رب اهدم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kehadrat ilahi dengan limpahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana hari ini kami berada di Institut Latihan Ilmu Tarekat atau Ilit Manarah bagi melaksanakan ibadah uzlah atau suluk di Ilit Kuala Pilah bagi kursus pembangunan kerohanian yang bermula pada 1 hingga 11 September 2022 yang dilaksanakan selama 10 hari di bawah bimbingan yang mulia Tuan Guru Dr. Haji Jahid Haji Sidi Al-Khalidi. Suasana dalam menjalani ibadah suluk sungguh mendamaikan. Kita dapat lihat ni dikelilingi dengan pohon-pohon hijau, bukit bukau, di suasana desa yang sangat indah, langit yang membiru, dan di mana lokasi seperti ini sesuai bagi kami menjalani ibadah yang lebih berfokus untuk mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Tujuan melaksanakan ibadah suluk ini adalah satu perjalanan rohani seorang hamba Allah bagi menyucikan hati zahir dan batin. Seterusnya, ini adalah satu jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan seterusnya kita lebih mengenal rahsia dan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala untuk meningkatkan ketakwaan dan mencari redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdasarkan syarahan daripada Yang Mulia Tuan Guru Dr. Haji Jahid, suluk ini adalah satu langkah untuk kita mengenal hati, di mana menerusi ibadah suluk ini ia adalah satu universiti untuk mendidik hati. Manakala jika universiti awam ataupun swasta di luar sana, ia adalah universiti yang berfokus kepada akal. Manakala apabila menjalani ibadah suluk, ia adalah universiti yang berfokuskan kepada didikan hati, untuk mengenal hati dan seterusnya membaiki hati. Bagi ibadah uzlah atau suluk kali ke-70 ini dihadiri hampir 300 peserta, di mana terdiri daripada 70 pelajar tahfiz, yang ini pelajar baru, dan juga pelajar lama dan juga para khalifah yang berhimpun di rumah suluk ini. Keistimewaan bagi mereka
yang menghadiri ibadah suluk ke-70 kali ini adalah menjalankan solat fardu 5 waktu secara berjemaah, dan kami juga berpeluang untuk bermajlis tawajuh dan halaqah zikir selepas solat jemaah, dan seterusnya bimbingan zikir secara individu dan kumpulan dengan bimbingan Yang Mulia Tuan Guru Dr. Haji Jahid dan juga ustaz dan ustazah. Dan seterusnya, di sini kami juga berpeluang untuk menjalani sesi rawatan spiritual Islam. Setiap mereka yang bersuluk itu datang dari niat semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan mereka yang hadir ke sini bertambah keyakinan tentang kebesaran dan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, bagi ibadah suluk ke-70 di Ilit Manarah juga dihadiri oleh lebih daripada 60 jemaah wanita, dan salah seorangnya saya bersama dengan jemaah baru, pelajar baru yang menjalani ibadah suluk ke-70 kali ini. Dan mungkin akak boleh kongsikan latar belakang diri akak, nama, umur dan sebagainya. Nama saya Norehan, umur dalam lingkungan 50-an. Jadi apa yang menyebabkan akak Norehan terpanggil untuk menjalankan ibadah suluk di Ilit Manarah ini? Alhamdulillah, sebenarnya tarekat ni adalah satu jalan yang memang saya minat sangat daripada zaman sekolah. Jadi dah banyak kali buat research dan saya cari-cari tarekat Naqsabandiyah pimpinan Dr. Jahid Siddiq ni lah yang rasa terbaik. Lagipun Dr. Jahid Siddiq ni latar belakang yang kita nampak dari segi pendidikan dia, dari segi sumbangan dia dengan masyarakat. Jadi saya yakin tarekat Naqsabandiyah Al-Khalidiyah ni terpimpin lah. Maknanya saya yakin sebab kebanyakan sekarang ni tarekat-tarekat tak berdaftar, ada yang lari daripada ahli sunnah wal jemaah. Baik, sepanjang akak berada di sini selama 10 hari, mungkin boleh kongsikan aktiviti ataupun antara apa yang akak laksanakan selama 10 hari? Boleh dikatakan aktiviti dia lebih banyak solat, zikir lah, zikir pada Allah. Dia tekankan latihan itulah, latihan kita berzikir. Apa kesan yang akak dapat setelah belajar zikir di sini? Kesan dia memang tentulah yang baik. Lagi satu, pertama kita dapat ilmu zikir. Selama ni kita berzikir ikut kita lah, kan, ikut logik kita. Tetapi bila kita belajar kat sini, rupanya ilmu zikir ni bukan sikit, banyak. Ada banyak skop dia, ada banyak tingkatan dia. Jadi siapa-siapa yang tak pergi ke sini memang rugilah, rugi sangatlah. Jadi kepentingan menyertai ibadah suluk tu, mungkin akak boleh kongsikan dengan pendengar kita. Kepentingan dia, pertama dia memang sunnah, sunnah yang dituntut. Jadi sekurang-kurangnya kita sebagai hamba Allah kat dunia ni, kita sibuk dengan hal dunia. Rasanya tak salah kalau kita sesekali meluangkan masa semata-mata untuk Allah. Jadi 10 hari kita korbankan masa untuk bersama Allah sahaja, dengan berzikir, mengingat Allah. Jadi terima kasih kepada Kak Norehan untuk perkongsian yang menyentuh hati kita hari ini. Semoga bermanfaat untuk penonton kita. Assalamualaikum. Baik, seterusnya saya bersama dengan pelajar baru ini dalam kalangan wanita yang kedua. Mungkin boleh kenalkan diri anda kepada penonton kita. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Rabiatul Adawiyah binti Yuzahari dan berasal daripada Gombak, umur 38 tahun. Baik, apa yang menyebabkan Rabiatul terpanggil untuk hadir ke ibadah suluk kali ini? Okey, terima kasih. Saya terpanggil ibadah suluk ni adalah rasa hati saya tu terpanggil untuk mendekati Yang Maha Pencipta tadi, untuk mengenal Yang Maha Pencipta. Salah satu kita nak mengenal Maha Pencipta adalah kita kena mengenal diri kita, baru kita mengenal yang Maha Pencipta tu tadi. Jadi sepanjang berada di sini selama 10 hari, mungkin boleh kongsikan apa yang Kak Rabiatul belajar sebenarnya? Okey, yang saya boleh kongsikan pada saudari dan saudari semua adalah pengalaman saya bersuluk untuk kita mengenal sesuatu maha suci dan maha sempurna. Kita harus mensucikan hati kita. Ada dua yang kita perlu titik beratkan dalam kerohanian adalah kita harus beriman. Dalam iman kita akan timbulkan keyakinan, dan dalam keyakinan dan iman itu akan menimbulkan hikmah. Sebenarnya dalam kehidupan kita ini adalah
kita kena belajar di sebalik cerita ada hikmah, keagungan dan kekuasaan Allah. Baik, sepanjang Rabiatul belajar zikir di sini selama 10 hari, mungkin boleh kongsikan kesan positif yang Rabiatul dapat rasa. Okey, Alhamdulillah, setakat ni kesan positif yang saya dapat rasakan adalah sangat tenang dan sangat terasa keberadaan Yang Maha Pencipta tu tadi. Okey. Ada lagi? Tak apa, nanti dekat. Ada lagi nak cakap? Tak ada. Okey. Baik, Terima untuk akhir ni mungkin boleh kongsikan kepentingan untuk kita menjalankan ibadah suluk ini sebenarnya. Okey, ibadah suluk ni sebenarnya ada kepentingan dia, iaitu terutama sekali adalah untuk mensucikan jiwa, mensucikan rohani agar kita mendapat hidayat daripada Allah, dapat petunjuk daripada Allah, supaya kita dapat mendekatkan diri kepada Allah. Betapa besarnya kasih sayang Allah kepada kita. Dalam sepanjang suluk ni, saya menikmati semua perjalanan saya di dalam dunia ni adalah semuanya penceritaan Tuhan. Baik, Alhamdulillah, itu yang dapat dirasai nikmat setelah bersuluk oleh Puan Rabiatul sendiri. Terima kasih untuk perkongsian bersama dengan penonton kita. Baik, penyertaan seramai 300 peserta ibadah suluk ke-70 ini daripada seluruh Malaysia dan salah seorangnya daripada Kelantan. Mungkin boleh kongsikan latar belakang Puan, bagaimana untuk penonton kita tahu lebih dekat. Assalamualaikum. Saya daripada Kelantan. Saya daripada Rantau Panjang Kelantan. Nama saya Syarifah Nuraini Syed Abdullah, dan saya juga belajar di Pondok Nasyabandi di Pasir Mas. Mungkin boleh kongsikan kenapa datang ke suluk hari ini? Sebenarnya saya tak tahu sebab apa saya datang ke sini. Tapi bila saya datang ke sini, saya rasa suasana ilmu sini lain daripada saya dapat sebelum ni lah. Sebab saya pun banyak dalam pergi ke majlis-majlis ilmu lah. Dan saya sendiri pun duduk di pondok. Dan di pondok tu pun saya banyak belajar kitab-kitab ya. Tapi bila saya datang sini, saya rasa lain sikit. Mungkin kongsikan sikit kelainan yang dirasai berbanding dengan yang di tempat lain itu dengan tempat suluk ni. Sebab sepanjang masa, sepanjang hari, 100% kita tumpukan pada majlis ilmu. Kalau kata kita di pondok, lepas waktu zuhur atau lepas waktu subuh, kita cuma ambil masa sikit saja untuk belajar. Lepas tu kita bebas. Tapi di sini, daripada start pagi sampailah kita tidur, sampai kita pejam mata, kita masih lagi dalam majlis ilmu. Itulah Masih terus berzikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin boleh kongsikan juga kesan positif setelah belajar zikir, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan lebih dekat, bagaimana? Kesan dia tu bila kita, salah satu lah, bila kita mengeluarkan kata-kata atau bercakap, jadi bila hati kita dah dekat dengan Allah, insya-Allah dekat dengan Allah, bila kita nak keluarkan sesuatu perkataan yang tak baik, kita ingat Allah, kita terus ingat Allah, sebab hati kita tu rasa macam dah dekat dengan Allah. Itulah proses penyucian jiwa itu dalam ibadah suluk ini, dan Puan sendiri telah merasai nikmatnya setelah menjalankan ibadah suluk. Terima kasih Puan. sama-sama. Assalamualaikum. Now I'm with Dr. Nik Zamila, who's joining us in ibadah suluk at Elite Manara. Maybe you can share about your background. Hi, I'm Dr. Nik Zamila. I'm back from the United Nations in New York and Geneva on empowering young girls and teen mothers. 3 billion young girls and teen mothers worldwide. And because my husband passed away, my husband was also a sheikh. So since then, I am like lost of direction on what to do next. So, and I was contacted by my distant cousin, Dr. Wan Zaidi, who introduced me to Ustaz Fauzi. And Ustaz Fauzi was the one who introduced me to Dr. Jahid. And I don't know how God do it. Like, it's not a coincidence, I believe. I was listening to Dr. Jahid's speech, and then someone asked him, you won't be available from the 1st until the 11th of September. And then he said, yeah, because he's having this
session, and someone was looking for Ustaz Abadi. So I asked Mr. Razak, and Mr. Razak gave me Ustaz Abadi's number, and I got in touch with him. I came here, I racket this place, I racket the one in Kuang, and I left everything because I'm supposed to be in Pahang right now to develop 10,000 hectares of land, so that I can start with my empowering young girls and teen mothers in Malaysia, in Peninsular Malaysia particularly, and with the help of the Ministry of Commodity and also Knaf and Tobacco Authority. So I'm here. I left everything. I said, you have to hold on until I get my new direction, next direction on what to do. And now I'm very clear. How clear am I? Before this, although my husband was a sheikh, I was not ready to die. When he died, I was not ready to die. I'm so scared of dying. But now, having completed this, I am ready to die at any time because we are always in jihad. And when you are seeking knowledge, you are in jihad. When you are in jihad, when you die in jihad, so you die as shaheed, and lintas sirat tanpa hisab, right? Without having to go through justification day. So that's the main thing, and I would like to empower all the 3 billion young girls and teen mothers so that we can go towards that. And developing yourself and empowerment, you are there, you're already making like 1 million US dollars monthly, so money is not a concern for you. In order for you to give away, you can give away everything. You can give away everything when you make a lot of money. So the thing is, what I want to do with that 10,000 hectares of land in Pahang is that I would like to build a Knaf city. Knaf city where everything is Knaf based. There'll be Knaf University, there'll be Knaf schools, there'll be all this, but it's all made of Knaf. Building materials of Knaf, F&B of Knaf, your textile of Knaf, your scarf of Knaf, the headgear of Knaf, everything Knaf. So you go back to nature and you don't spoil it with fake fertilizer and things like that, because nature is God. God says, no, don't spoil nature. So that is why I'm here, and I'm very happy to have completed the day. Thank you. Maybe you can share in 10 days, we have been here, you learn everything about zikir. Maybe you can share with the audience, what have you learned? The main thing, the main take home thing is, when you do good to others, you speak good to others, you act good to others, and you give good to others, you get back good to yourself. I understood why is it that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asked us to give away the best thing that you have. If someone asks for it, like my late husband, when someone asks for whatever he is wearing, he'll just take it off and give it. When someone asks for money, if he doesn't have the money, he will never say no. He said, can you wait for a while? And then he'll go somewhere and get the money and then give the money. So then I now really understand why is it that we have to give the best to others, because we want the best for ourselves, right? So when you give the best to others, you get 10 times. But when you give the best to others, you don't give because you want something back. You don't give because you even want good deeds. You give billahi ta'ala, dengan bantuan dan pertolongan Tuhan. Without His help, you wouldn't be able to give sincerely. Sincerity comes from God. If you don't do it billahi ta'ala, you won't get anything at all. Thank you. Alhamdulillah. Thank you, Doctor, for your sharing session. Assalamualaikum.
عليك يا من إذا سجد يتجلى الله